Untuk berita hari ini di Banyus, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Khairi Fitri. Perbicaraan kes rasuah dan pengubahan wang haram dana One Malaysia Development Berhad 1MDB yang berjumlah 2.3 bilion ringgit yang dihadapi Datuk Seri Najib Tun Razak ditangguhkan kerana Peguam Bela Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah mengalami masalah kesihatan. Perkara itu dimaklumkan Peguam Wan Aizuddin Wan Muhammad di hadapan Hakim Colin Lawrence Siquerah di Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur pada Rabu. Wan Aizuddin berkata Muhammad Syafi mengalami jangkitan sakit tekak yang teruk dan mendapat cuti sakit selama 2 hari selepas menjalani pemeriksaan di sebuah klinik di Taman Tun Dr. Ismail. Sehubungan itu, pihak pembelaan memohon supaya perbicaraan yang masuk hari ke-35 ditangguhkan manakala esok dilapangkan. Sementara itu, pendakwa raya kanan Datuk Seri Gopal Seri Ram turut memaklumkan kepada mahkamah bahawa saksi ke-9 pendakwaan iaitu bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO 1MDB Datuk Syarul Azral Ibrahim Halmi juga mengalami masalah kesihatan. Colin kemudian membenarkan penangguhan bicara pada hari ini dan turut melapangkan perbicaraan esok. Mahkamah menetapkan 13 Disember depan untuk pengurusan kes bagi membolehkan penetapan tarikh perbicaraan selanjutnya. Sementara itu, Syarul Azral yang juga antara saksi penting kes berkenaan sudah memberi keterangan sejak 23 September lalu dan lebih sebulan lalu disoal balas oleh Muhammad Syafi. Najib, 66 tahun, menghadapi 4 tuduhan menggunakan kedudukannya untuk mendapatkan rasuah berjumlah 2.3 bilion ringgit daripada dana 1MDB dan 21 tuduhan pengubahan wang haram yang membabitkan jumlah yang sama. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan kepada kami dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.